dinantikan oleh penyokong-penyokong Boyo Street untuk mereka menjulang piala ke-30 dalam koleksi Johor Takzim. Dan yang menarik juga kalau kita boleh lihat bagaimana pasukan JDT ini set up pada 2012. Mereka menanti 2014 belajar untuk menjulang piala Liga Super. Dan selepas itu mereka terus menunjukkan penguasaan dan dominasi dalam saingan Liga Malaysia. Jadi kita mengharapkan pada musim akan datang amat syarul eh tidak ada pasukan yang berebut untuk tempat kedua lagi. <laughs> ya kita kita mengharapkan, kita mengharapkan pasukan-pasukan uh, lain juga bersedia untuk bersaing. Okay, untuk pasukan uh, pasukan uh, kucing City antara pasukan yang berikan impak dalam saingan Liga Super Musim ini mereka berada di kedudukan keempat untuk menamatkan saingan Liga Super 2024 2025. pertandingan. Jadi Ahmad Syarul keputusan pengadil perlawanan pada malam ini bagaimana anda boleh mungkin secara pribadi Saya ah lah. pasti pasti di luar sana orang memperkatakanlah akan ada persoalan-persoalan persoalan-persoalan yang yang akan dibangkitkan mengenai keputusan Razak tetapi satu so, masa kedua nampak Razlan sudah semakin uh, uh, baik dalam keputusan yang dia lakukan. Kan? dah semakin firm waw eh. Jadi sembilan kad kuning dan dua kad merah mewarnai final Piala Malaysia 2024-2025. Sembilan final Pasukan Seri Pahang empat kali muncul juara dan kali ini kali kelima mereka muncul naib juara. Mereka mengharapkan uh, Dixon Wakame pada 2014 berjaya menghasilkan dua gol untuk mengheret perlawanan ke extra terlambat masa dan juga sepakat penalti tidak terjadi pada kali ini. Negeri Pahang seharusnya membangga begitu dengan pimpinan skuad Tok Gajah kerana mereka memberikan kesukaran untuk pasukan JDT muncul juara buat kali ketiga berturut-turut dalam Piala Malaysia ini bukanlah suatu tugas yang mudah lebih-lebih lagi mereka beraksi dengan 10 pemain selepas Sergio Aguero dilainkan kad kuning kedua kad merah pada minit ke-34 bermakna satu tempoh yang cukup panjang untuk mereka mempertahankan satu gol yang mereka perolehi tetapi dapat disudahkan sepanjang separuh masa yang pertama Namun begitu segalanya berubah di separuh masa kedua. Apabila beberapa kemasukan pergantian pemain dilakukan oleh Hector bagi memberikan nilai tambah kepada jentera serangan dan juga penguasa bagian tengah. Kita lihat bagaimana pertukaran uh, bagi pemain JDT khususnya Necho Insah yang tidak efektif. Abang Morales memberikan impak yang cukup besar dalam perlawanan ini di separuh masa yang kedua. Begitu juga dengan uh, masukkan beberapa pemain Di antara pembina-pembina skuad Gajah yang bertandang ke Stadium Nasional Bukit Jalil ini untuk menyaksikan satu lagi sejarah yang mampu mereka cipta untuk mengulangi kejayaan 2014. Namun begitu ceritanya boleh dibanggakan perakhiran bagi final Piala Malaysia musim 2024-2025 ini. Kau akan kembali semula ke negeri masing-masing kita mengharapkan perjalanan mereka juga akan lancar. <laughs> kita doakan semua selamat sampai eh. Dan ya, yeah, kita tak tak, uh, tak tak boleh lupa kita tak uh, kena kena, kena bagi tahu uh, apa yang dibuat oleh pemain-pemain pasukan -pemain Sri Pahang pada malam ni dah, dah the best dah. Hmm. Itu yang terbaik dah mereka boleh lakukan... tanpa keparahan tanpa medul Hidalgo dan saya rasa ah uh, patut kita beri pujian dan tahniahlah kepada skuad Sri Pahang pada malam ini. Menggempu mampu dilakukan oleh pasukan Sri Pahang ke atas Johor Darul Ta'zim. Begitu ia bukanlah tugas mudah untuk mempertahankan satu gol, mereka memerlukan satu lagi jaringan tetapi sebaliknya pasukan JDT mula meningkatkan serangan. Mereka gagal menyamakan kedudukan dalam tempoh tambah lima minit tambahan masa di separuh masa yang pertama namun begitu di separuh masa yang kedua beberapa pertukaran pemain berikan satu nilai tambah dan juga corak serangan lebih penaga untuk pasukan JDT bagi kembali menetapkan mereka berjaya menyamakan kedudukan melalui gol penalti dari Berkson merupakan jaringan penalti ketiga pribadinya dalam saingan Piala Malaysia pada musim ini dan selepas itu Pak Jun memberikan tekanan kepada kerakan kelebihan yang mereka miliki. Apabila dia dilayangkan kad kuning kedua dan seterusnya kad merah. Untuk mengimbangi semula kelebihan pemain yang dimiliki oleh pasukan JDT. Dan kad merah itu dikeluarkan pada minit ke-57. Terima dengan penyampaian menonton!

Jangan lupa dia ni pemain kelahiran Pahang tau. Dan untuk penjaring gol kedua bagi JDT Jaya kemenangan untuk Jordan Tazim Arif Ayman Hanafi yang berjaya untuk menghasilkan jaringan pada Mereka 74 Azim dinobatkan selaku juara Piala Malaysia edisi ke-98 ini. Satu lagi penanda aras yang semakin tinggi dibina oleh legasi Johor Tazim dalam kancah saingan Liga Malaysia musim 2024-2025. Sesuatu yang sukar untuk diulangi Dalam tempoh mendatang Kita mengharapkan ada banyak lagi pasukan seperti Jiriri dapat dilahirkan dalam saingan Liga Super biarpun keadaannya sebaliknya Ahmad Syarul eh. untuk musim akan datang satu lagi kedudukan yang sukar untuk musim 2025-2026 ya yeah, memang yelah, kita kita tahu mereka ada perancangan yang cukup-cukup yang uh, baik setiap tahun akan ada uh, perancangan yang baru dan pastinya mereka akan lebih membaik apa mengenal pasti apa yang lemah dan mereka akan uh, Uh, buat penambahbaikan kepada apa-apa yang, yang yang kurang. Jadi sepatutnya lah menjadi ikutan dan panduan untuk pasukan-pasukan lain uh, untuk lebih uh, berjaya untuk musim-musim yang akan datang. Untuk isi e Elite pula bagi JDT mereka mampu untuk mencabar kalau dulu mereka cuba untuk membina pengalaman tapi sekarang ini peluang untuk mencabar pasukan-pasukan terbaik Asia. Saya rasa uh, memang itu dia punya uh, hala tuju pasukan -apa, jadi itu, itu sendiri uh, dan dan kita lihatlah ya, bagaimana uh, mereka uh, buying and selling maksudnya membeli pemain-pemain yang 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 lebih lebih baik dan kita tak tahu mungkin, mungkin ke depan akan ada pemain-pemain lagi yang yang akan datang untuk uh, mewarnai pasukan JDT itu sendiri. Baik, apabila suatu pasukan itu berdepan dengan masalah ha, pembayaran gaji, apakah kita akan ulangi sebagaimana kita pernah untuk menamakan pemain import dalam saingan Liga Malaysia dilakukan bagi memastikan bahawa insiden ataupun ha, apa yang berlaku di asaman tahun ini dapat dikurangkan. Ya, uh, itu yang kita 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 risau kan. Tapi Indus ada impak dia. Ya, industri kita ni uh, kita risau uh, berlakunya masih lagi berlakunya masalah-masalah kewangan, pembelian apa, -apa uh, masalah gaji kan kelewatan dan tak tak bayar gaji. Jadi kita mengharapkanlah badan-badan yang berwajib, ya pihak-pihak yang berwajib uh, tampil untuk untuk sama-sama menangani masalah-masalah ini, membantu kelab membantu uh, apa pertumbuhan bola sepak kita agar lebih lebih efektif lah untuk masa-masa yang akan datang. Yeah. Piala Malaysia buat kali ketiga bertutur dijulang oleh Jorodal Tazim Farizah Malias Syabas dan Tahniah Juara Utazim selaku juara Unified Pala Malaysia 2024-2025 Newaskan Sri Pahang dengan kesan 2-1 Masih dengan penalti Berkesan Da dan juga Arif Aiman Hanafi Membolehkan mereka mengekalkan kejuaraan dan seterusnya Mencipta satu lagi sejarah dalam kancah bola sepak tanah air Mencipta triple treble bagi saingan Liga Malaysia pada musim ini. Jadi kontrak pemain pun dah tamat. Jadi Ahmad Syarul, apa apa yang boleh anda katakan tentang musim akan datang? Uh, pastinya sekarang ni mungkin mungkinlah seminggu dua ni sejuk dulu lah pasal isu-isu kontrak ni. Tapi selepas inilah mungkin mungkin gap sebulan ni akan ada lah kita dengar ni Uh, pembelian ke ataupun mana-mana pemain yang akan tukar tim ke apa semua mesti pasti akan ada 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 berlaku lepas ni. Dan kita nak tengok jugalah mana-mana pasukan yang bersedia untuk bersaing untuk musim yang akan datang. Jadi itulah kesudahannya dengan Jordan Tazim dinobatkan selaku juara Piala Malaysia buat kali yang kelima. Satu kejayaan yang akan dicuburui oleh lain-lain pasukan Untuk diteruskan dan juga bersaing dengan pasukan JDT Samping kita berikan ucapan tahniah kepada JDT Begitu juga syabas buat pasukan Seri Pahang Kerana mereka berjaya memberikan uh, tentangan satu bukanlah kejuaraan mudah yang boleh dilakukan oleh JDT sepanjang 90 minit permainan termasuk tambah masa 5 minit setiap babak